Ya, dalam membina anak-anak saya ada seorang anak perempuan sekarang berumur 19 dan seorang anak lelaki yang berumur 9 tahun. Ketika mereka masih kecil, kami suami isteri selalu mendidik mereka kerana kami percaya bahawa membina seorang kanak-kanak mestilah dari awal sejak mereka dilahir dalam konteks yang utama itu konteks keluarga. Jadi anak lelaki saya semasa dia masih minum susu ibu, disusui oleh ibu, sejak awal lagi sebelum dia dapat bercakap dan memahami apa dia doa, kami sudah mulai melatih dia dalam doa. Jadi sebelum dia dapat minum susu dari ibu, isteri saya akan pegang tangan dia dan letakkan bersama-sama dan isteri saya akan berdoa, terima kasih Tuhan dapat makanan dalam nama Yesus Kristus, amin. Dan oleh kerana bayi masih tidak faham apa yang sedang terjadi itu, dia macam mau memberontak itu, mengapa kamu pegang tangan saya begini. Tetapi lama kelamaan dia pun faham kalau tangan dia tidak bersatu begini dan ibu katakan sesuatu, dia tidak akan dapat susu. Jadi dia pun mulai dengan sendiri letakkan tangan begini. Itulah awalnya dia diajari apa dia doa itu. Dan ketika saya lihat anak perempuan saya ketika dia masih kecil, kami juga cuba memberi contoh bagaimana berdoa. Masa kami makan itu ketika dia berumur 2, kami berdoa dengan yang senang sekali itu. Terima kasih kepada Tuhan kerana ada makanan dalam nama Yesus Kristus. Amin. Dan lama kelamaan anak perempuan saya pun mulai berdoa. Dia minta saya mau berdoa. Dan dia berdoa sama juga, doa yang sama itu. Terima kasih Tuhan kerana makanan dalam nama Yesus Kristus. Amin. Dan dia berdoa begini untuk berapa lama itu, kemudian dia mulai doa dia mulai berubah. Dia katakan terima kasih Tuhan kerana ada makanan, ada nasi, ada sayur, ada ikan. Dia namakan lauk-lauk yang ada di atas meja itu. Dan kami fahamkan itu dia sedang sedang maju dalam doa dia itu. Tidak lama kemudian, itu dia masih umur 2-3 tahun itu, dia mulai pilih orang untuk bergilir-gilir berdoa. Malam ini daddy berdoa, malam ini mami berdoa. Dan itu bagus untuk keluarga kami kerana ini satu macam kegiatan keluarga lah, bergilir-gilir berdoa kepada Tuhan. Tetapi masalahnya ada kala kami ada mengundang aunty makan bersama kami dan dia bukan orang percaya. Jadi ada suatu kali aunty itu datang dan saya cepat-cepat pun berdoa. Berterima kasih kepada Tuhan kerana makanan itu. Dan lepas saya berdoa, anak perempuan saya pun katakan, aunty berdoa. Dan saya bilang, tidak perlu. Daddy sudah berdoa, mari kita makan. Tetapi ada suatu kali ketika aunty itu datang, saya lambat sedikit. Dan anak perempuan saya pun katakan, aunty berdoa. Dalam fikiran saya bilang, habis sekarang. Aunty itu sudah rasa malu kerana dia bukan orang percaya dan anak saya sudah pilih dia untuk berdoa. Tetapi apa yang berikutan itu gairah sekali. Kerana aunty yang tidak percaya itu katakan, aunty tidak tahu berdoa. Bolehkah kamu mengajar aunty berdoa? Kemudian apa yang berikutan, anak perempuan saya berdoa, satu pepatah demi sesuatu pepatah diikuti oleh aunty yang tidak percaya itu. Katakan seorang anak yang sedang pimpin itu dalam doa. Dan anak perempuan saya pun maju dalam doa ketika dia sedang membesar itu, dia selalu takut kegelapan. Dan kami telah melatih dia bagaimana pakai doa dalam peperangan rohani. Dan ada suatu kali masa dia sedang umur 4 tahun, 5 tahun itu, kami sedang melayani di dalam suatu kamp pemuda-pemudi itu. Dan pada suatu malam sebelum kami tidur itu, dia tiba-tiba katakan, Daddy, saya nampak
dia pakai logat ibu dia itu. Jadi saya nampak satu toti, itu penghasut di dinding itu. Saya bilang, apa yang kamu nampak itu? Dia bilang, oh saya nampak satu muka yang sedang senyum itu. Saya pun tanya dia, apa yang kamu perlu buat itu? Dia berdoa, dalam nama Yesus Kristus pergi dari sini. Dan saya tanyakan, apa dia yang masih adakah? Dia bilang sudah hilang. Jadi satu lagi di sini. Saya bilang, apa kamu perlu buat? Dalam nama Yesus Kristus pergi dari sini. Hilang. Satu lagi sini. Dan satu itu muncul, hilang. Dan kita proses itu selama 20 minit. Pada akhirnya saya minta, ada lagi kah? Dia bilang sudah tiada. Dan hari yang berikutan itu ada lawatan Tuhan yang luar biasa itu di kamp pemuda-pemudi itu. Dan oleh kerana anak perempuan saya sudah maju dalam doa, ada satu kali ketika dia berumur 9 tahun, 10 tahun itu, di sekolah dia ada seorang kawan yang datuk dia sudah meninggal dunia dan tinggalkan satu gelang untuk dia. Itu gelang melambangkan roh datuknya yang akan melindunginya itu. Dan mereka itu ada seorang kawan lain yang pinjamkan gelang itu dan pakai gelang itu. Ketika dia pakai gelang itu, tiba-tiba sakit perut. Dan anak perempuan saya pun pergi meletak tangan atas perut dia dan katakan di dalam nama Yesus Kristus, sakit itu pergilah dari sini. Tiba-tiba itu sakit pun hilang. Dan kawan mereka yang kepunyaan itu gelang itu katakan, wah, Tuhan kamu lebih berkuasa dari roh datuk saya. Dan kawan mereka yang mengalami sakit perut, dan kemudian sakit itu hilang itu katakan, saya fikir ketika saya membesar, saya juga mempercayai Tuhan engkau itu. Inilah suatu misalnya bagaimana anak-anak kita boleh dididik dan dilatih di dalam keluarga. Itu dasar yang dibinakan di keluarga, itu peranan yang utama untuk keluarga, dan mereka dapat membina dan maju lagi dalam doa supaya mereka dapat menjangkau kawan-kawan mereka itu. Jadi peranan yang utama itu adalah kepunyaan keluarga, dan gereja dapat membantu keluarga bagaimana membina dasar untuk anak-anak dan memberi latihan yang lanjutan lagi membina atas dasar yang sedia ada untuk keluarga.